Minat mendalam murid berbangsa Cina ini terhadap lagu-lagu nyanyian Datuk Seri Siti Nurhaliza, Ella dan Ernie Zakri menjadi titik permulaannya dalam dunia nyanyian. Hasilnya, Hedwin Chu Wee Kang kini fasih menyampaikan lagu dalam bahasa kebangsaan dengan lunak dan penuh penghayatan. Kisah bakat cilik ini mewarnai potret inspirasi. Kamu yang ada di luar, kamu yang selalu aku semogakan. Berkunjung ke kediaman keluarga Hedwin di Melimau, Melaka, kanak-kanak berusia 10 tahun ini kelihatan tekun berlatih menyanyi. Meskipun berlainan bangsa, dia nyata selesa mendendangkan lagu dalam bahasa Melayu. Malah lagu menamakan Mu Cinta, nyanyian Datuk Seri Siti Nurhaliza ini berjaya dibawakannya dengan penuh penghayatan. Aku merindukanmu cinta. Menurut bapanya, Bobby Chiu, 46 tahun, dia menyedari bakat anaknya itu seawal usia 5 tahun. Apabila Hedwin mula menghafal dan menyanyikan lagu Melayu dengan baik. Sejak itu, minat kanak-kanak berkenaan terhadap muzik pop Melayu semakin menebal. Dari situ saya mula cari lagu Melayu yang sesuai dengan anak, dengan suara dia. So, saya minta dia cubalah, you practice lagu ni. So, jadi setakat ni dia dah boleh hafal 7 buah lagu. Tidak terhenti di situ. Bakat murid Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC Melimau ini terus digilap melalui pelbagai pertandingan nyanyian. Bagaimana satu tindakan kecil mampu menerangi kehidupan orang lain? Dalam masa sama, penguasaan bahasa Melayu turut diperkukuh di sekolah dan melalui kelas tuition sehingga membolehkannya menghayati setiap lirik dengan penuh jiwa. Jangan takut belajar bahasa Melayu kerana dengan belajar bahasa Melayu, kita dapat berkomunikasi dengan guru-guru dan rakan-rakan Melayu. Sebelum ini, nyanyian Hedwin pernah tular di media sosial sekaligus mencuri perhatian warganet. Malah persembahannya pada sambutan Hari Guru di sekolah itu turut mendapat pujian kerana kefasihan dan keyakinannya. Semasa sambutan Hari Guru di sekolah saya, semua guru-guru dan kawan-kawan bersorak dan bertepuk tangan. Ada juga yang tunjukkan poster saya di media sosial seperti TikTok. Ramai yang memuji suara saya merdu dan fasih dalam bahasa Melayu. Bercerita mengenai impiannya, Hedwin menyimpan hasrat untuk terus melangkah lebih jauh dalam dunia nyanyian serta menyertai pertandingan yang lebih besar pada masa hadapan.